ke tengah, gunung jai bercabang tiga. Come on! Hancur badan dikandung tanah budi yang baik dikenang juga. Hancur badan dikandung tanah budi yang baik dikenang juga. Come on everybody! Bulan terang disinari purnama, aku terkena cerita yang lama, tiba sedih terasa, memang hanya kecewa. Aku jumpa seorang nona, Baju kebaya, kecil molek macam biola, baju kebaya, pinggang ramping bagai kerengga, baju kebaya, selalu panas sang kedua. baju kebaya, Bila ku pandang dia ketawa, dia rasa cukup lawa. kebaya, Geli hatiku tak terkira, baju kebaya. karena giginya dua. Mambo. Tak lagi. Duhai Puspati, jangan suka lupa diri. Ingat akan kata sumpah dan janji. Kau tak setia hingga aku nanti belum. Setia belum? Ya, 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 nyawa sama-sama kita bergembira. Ya, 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 nyawa sama-sama kita bergembira. Sama-sama kita bergembira. Wow, ramai. Dia dah belanja kungfu tadi Dia berhiak Wah, di sini. hiak gitu. Dahsyat betul lah persembahan pembukaan yang sangat-sangat mengancam oleh the one and only Jan Ali dengan lagunya Aneka Ragam dalam Singapura Live 4.0. Playlist lokal anda. Tepuk sikit lah. Wow. Ramai. Wah guys, malam ni vibesnya memang luar biasa. Yes. Lagi-lagi kerana Singapura Live 4.0 berada di DBS Foundation, Yeah. Esplanade Outdoor Theatre dengan playlist Celebration of Music. Music. Wah, Ada echo Diorang tak nak buat aku dah minta. Diorang tak kasih. Puas hatian. Faham. Tapi apa pun guys. Zam. Ini dia Ya. sebenarnya Singapura Live pada hari ini memang sangat-sangat special kerana bersempena dengan Esplanade Come Together. Kita dapat bergabung bersama dengan Singa Maxima dan juga Locals Only pada malam ini menyatukan community dan artis tanah air dalam satu persembahan yang gah. Gah. Sampai Aku suka Guys, lah echo. tepuk guys. Semangat guys. Come on. Oi. Sebab apa guys ya? Malam ini kita dah masuk dalam buku sejarah. Wow. Bukan kita, bukan pemain muzik tapi korang semua tepuk untuk korang semua. Yes, ya. Jadi malam ini kita nak raikan lagu-lagu yang gembira yang telah gemilangkan lagi apa tahu industri muzik tanah air kita kan. That's right. Ya, betul. Dan tadi pembukaan oleh Uncle Jan Ali. Legendary Kau panggil dia Jad? Uncle Jad? Uncle. Dan juga suara legenda dia tu kan telah kukuhkan asas muzik kita sehingga hari ini tau. Betul. Korang tahu Kau tak? panggil dia Uncle? Uncle. Kita panggil dia apa? Bro. Bro. Bro ya. Bro. Das- Here.
Okey, tapi apa pun guys, sebenarnya aku nak share dengan korang lah. Yang Izam pada malam ini, dia bawa geng guys. Geng. Confirm Hans. Kau bawa geng-geng konti kau kan? Confirm, kena bawa. Pasal apa kan, malam ini kan kita bergabung. Jadi kalau Okey. tak ada lagu-lagu Singapura ni, tak adalah kerja untuk kita. Betul, betul. Jadi kita ada geng-geng Ria dekat sini. Azura, Fadli, Niti, betul tak betul? Berikan tepukan. Kawan-kawan Singapura Live, selamat malam. Halo. Okey, betul sekali. Memang vibe kat sini malam ni. Oh, terasa kehangatannya. Dan Fadli dan juga Niti, at last dapat jugalah terasakan kan secara langsung Singapura Live 4.0 di DBS Foundation Esplanade Outdoor Theatre ni. Yes. Dan lebih tepat lagi saya rasa malam ini memang sejarah telah pun dicipta. Ya, 3 rancangan digabungkan di atas satu pentas Singapura Live 4.0, Locals Only dan juga Singa Maksima guys. So kalau boleh kita sama-sama berikan tepukan gemuruh. Boleh tak boleh? Come on! Right, dan sebenarnya 6.30 petang tadi, kita telah pun menampilkan dia antaranya bakat-bakat tempatan seperti contoh di sini Bloko SG, Bushman, Rahila, Takif. Siapa lagi Sisi? Siapa? Oh, kita juga ada The Street Therapies. Kita ada DKSP. Kita ada The Pinholes. Yes. Dan kita dapat menyaksikan persembahan mereka sebentar saja nanti. Tapi apa yang sis ni kan look forward to pada malam ini ialah persembahan BBBNU betul? Ataupun apa ni orang kata budak-budak baru nak up. Ataupun sekarang dikenali sebagai Immersion. Oh. Kerana mereka turut ditampilkan dalam Singapura Live 4.0. So, who's next guys? Okey, jadi barisan artis baru inilah sebentar nanti akan teruskan lagi legasi artis Singapura seperti ikon Singapura tadi iaitu Bro Jad Ali. Aku nak kenalkan sikit ni Azam. Ya, Kau tahu ya. tak? Kalau tak ada yang lama, takkan ada yang baru. Baru? Yang cantik. Awak. Yang berbakat. Ewah. Yang sentiasa ready untuk sumbangkan lagu kalau disuruh. Tak Wow. tahulah siapa kan. Tapi sebelum dia sumbangkan lagu pada malam ni, Zam, siapa penyanyi seterusnya yang akan berada di atas pentas ni bro? Betul, okey. Pada malam ini, kedua-dua penyanyi ini mempunyai bakat yang terserlah kerana sering menghasilkan lagu-lagu mereka sendiri. Tapi malam ini persembahan mereka ada berbeza sedikit. Wow. Bezanya kan, mereka akan menyampaikan lagu-lagu Singapura yang pernah menawan hati pendengar dari Brunei dan juga Malaysia tau. Dengan lagu-lagu nyanyian asal Rosie dan Isnina berjudul Harum dan Buaya. Terimalah Hima Izzati dan Shaza. Kata-kata manismu hanya di bibir saja. Sudah cukuplah sayang, jangan bersandiwara. Mengapa masih mengaku perasaan yang tidak ada? Mengapa masih ingin menggoda hati yang sudah tawar? Oh buaya, semua janji kosong rupanya dibohong. Tak kusangka kau masih inginkan selamanya. Kau ibarat bunga derap, sungguh merah berbau tidak. Oh buaya, lupakan saja, sudah cukup sudah. Semua janji kosong rupanya dibohong. Tak kusangka kau masih inginkan selamanya. Kau ibarat bunga dedap, sungguh merah berbau tidak. Oh buaya, lupakan saja, sudah cukup sudah. Lupakan saja, sudah cukup sudah. Kau membuat
tepukan untuk Syaza dan juga Hima Izzati. Hima, Syaza, apa khabar? Ini merupakan kali kedua sebenarnya anda berada di pentas Singapura Live 4.0 ni. Jadi bila tadi itu menyanyikan lagu-lagu wanita tempatan seperti Istina dan juga Rosie, apa yang korang rasa macam pengaruh wanita tentang di industri muzik Singapura ni? Bagaimana perasaan korang? Istina dan Rosie ni bukan sekadar penyanyi saja, tapi mereka juga they are amazing storytellers and very strong personalities. Jadi I think untuk kita sebagai penyanyi yang lebih muda and we are learning from them, right? I think kita dapat tengok macam mana it's okay for us to be loud, to be soft, to be anything. It's very inspiring for us. Betul. Sebagai seorang wanita dan juga pengarang lagu, saya amat mengerti kepentingan wanita, macam kita untuk mendapat pentas untuk mengekspresikan diri kita secara autentik. Nice. Dan sekali lagi kita berikan tepukan untuk Hima dan juga Syaza. Terima kasih guys. Semoga anda terus menghasilkan lagi lagu-lagu yang happening. Dan guys, sebentar nanti kita akan bersama dengan artis-artis Singapura yang lain seperti Syed Azmir, Hairul Anwar, Fauzi Laili dan ramai lagi. Jadi nantikannya dalam Singapura Live 4.0 Playlist Lokal Anda. Saya punya signature lines very senang ataupun tagline lah sekarang orang panggil kan. Pernah dengar lagu tak? Lagu apa? Siap maka yang sudi. Oh lagu ini hari raya setiap tahun ada keluar. Inilah orang dia. Hey gadis yang ayu, bentar lagi kita bertemu. Pada zaman tu pun banyak juga kecaman. Boleh hidup ke main muzik? Boleh cari makan ke? Boleh something like that. Aku main muzik. Aku nak jadi professional musician. Inilah pencarian aku. Saya tekad, saya pegang kuat. Sampailah sekarang. Satu, kita dah biasa dengan band. Lagipun saya main drum sambil nyanyi kan. So, depan ada kawan-kawan. Tapi bila you come to solo, you alone. Kena layan crowd macam mana. Kan, crowd suka ke tak suka. Okey ke aku nyanyi seorang-seorang? Orang suka ke tak suka? So, dekat situ kita kena belajar lah. Peminat ni bukan apa. Diorang nak tengok kita punya penyampaian. Samakan grup dengan solo. Adakah suara kita sama atau beza? Itu aja. Relax, relax. Becak kayu di zaman moden. Relax, relax. Hidup jangan terburu-buru. Pendapat saya walaupun mungkin pemuzik-muzik baru ni kan, diorang nak cuba genre macam Black Dog Bone punya konsep ke apa kan. Tak salah. Walaupun you nak ubah sedikit dia punya arrangement ke apa, boleh. Kalau nak kasih sedap betul-betul. Baru kita dah, dia ni main lagu Black Bone tapi dia kasih sedap lagi. Tapi kalau tak boleh sedap, jangan. Bukan saya yang kutuk, nanti orang lain kutuk. Apalah kau ni lagu Black Dog Bone macam jadi macam gini lah. Seperti macam Rico kan tadi kan. Dia nyanyi cara dia sendiri. Okey, fine. Cuma dia kurangkan, dia punya feel dia kurang. Tapi kalau dia dapat, mungkin dia dah berganding dengan saya pada yang SG Live tu, mungkin dia dapat, Manjat ni macam gini je. Mungkin dia boleh belajar. Itu je. Disiplin diri very important. Bila kita menyanyi, kita punya own identity. Yalah, kalau macam kita nak jadi seorang penyanyi, kalau kita boleh menyanyi, sampaikan orang tu menangis, bermakna sampailah. Tapi kalau selagi kau tak boleh kasih orang tu menangis, bermakna penyanyian tu belum sampai betul-betul menusuk dekat jiwa dia. Saya rasa bersyukurlah sampai sekarang diorang masih suka dan mereka masih terperanjat. Umur macam gini, suara masih boleh gini-gini, boleh bertahan gini-gini. Itu dia. Itu yang saya nak dengar. The show must go on.
Kita kembali lagi dalam Singapore Live 4.0 Playlist Lokal Anda. Kami sedang berada di DBS Foundation Esplanade Outdoor Theatre dan kita akan teruskan dengan persembahan yang seterusnya. Tapi persembahan ni sangat-sangat special. Kau tahu kenapa? Kenapa? Ini persembahan members akulah. Bukan members diorang yang hadir pada malam ni. Aku pun ada members. Oh, nampaknya bukan Izam je yang buat members tapi Ya, kau betul. juga. Okey, Betul. boleh. Ini semua yang muda-muda lah. Dan mereka lah yang membentuk hala 7 muzik Singapura hari ni. Itu sebablah aku nak geng dengan dorang. Mana tahu aku boleh collab dengan dorang, kau tak tahu. Okey. Kau cakap dekat-dekat aku takut sebenarnya. Kenapa? Sebab kau nak collab dengan semua orang. Ya. Sebelum kau nak collab dengan semua orang, siapa agak-agak kolaborasi yang akan bersama kita nanti? Okey, so sekarang ni kita akan ada lagu-lagu nyanyian asal Aisyah Aziz dan Fatin Amira berjudul Pilihan Sejati dan Sebenarnya. Terimalah Putri Emily dan Show! Memanglah di antara kita tiada yang sempurna. Namun bagiku di antara semua kaulah sinarnya. Memang hanya Tuhan tahu segala. Takdir dan ketentuan terus menyala. Kasihku tak mengerti diri ini lebih baik darinya yang kau inginkan. Aku janji. Sejak pertama kali itu hatiku tergoncang melihat senyuman manis itu sehingga pikiranku terganggu. Yang sebenarnya aku telah jatuh cinta. Yang sebenarnya hatiku telah tertawa.
semua. Yeah, sekali lagi tepukan untuk Show dan juga Putri Emily. Guys, inilah dia suara-suara yang bakal membentuk lanskap muzik Singapura di masa akan datang. So, gang, aku nak tanya korang ni kan sebenarnya. Kalaulah anda kata satu hari nanti korang dapat berkolaborasi bersama, apakah mungkin genre pilihan korang ni, Putri? Saya rasa kalau kita berkolaborasi mungkin lebih kepada R&B, pop soul dan saya rasa kalau kita nyanyi bersama memang gempak lah. For me, I think R&B, alternate pop gitu. Because dengan suara Emily, dia ada banyak layers and harmonies tau. Yep. Tapi asalkan kita dapat bergabung bersama, mesti on kan semua? Baiklah, Show. Itu baru suara Putri. Berapa banyak layer. Kau belum dengar suara aku berlayer-layer tau. Okey. Bila kita sebut tentang kolaborasi lah kan sebenarnya. Apa katalah kita tanya dekat kolaborasi yang ada dekat bawah tu. Kita ada Hans dan juga Niti Baizura. Apa kata you all? Sebenarnya, ini first time sebenarnya berkolaborasi bersama seorang personality radio. Ya ke? First time habis Izam? Izam, lupa. Dia kira bro-bro lah. Bro. Tapi sebenarnya korang sebenarnya lah orang kata yang utama untuk kukuhkan industri tanah air kita atau muzik tanah air kita. Tapi so sweet lah komen tu. Tapi kalau bukan radio dan TV, siapa lagi kan Hans? Betul. Dan sebenarnya saya sangat seronok untuk menyaksikan persembahan di antara artis Singapura yang lama dan baru ni berkongsi satu pentas. Betul sekali. Ramai sebenarnya artis yang kita akan tampilkan di Singapore Live 4.0. Antaranya siapa? Anugerah Boys. Siapa ingat Anugerah Boys? Ingat. Mestilah ingat, takkan tak ingat. Yang penting mereka masih elok lagi. Walaupun dah 20. Betul tak elok ke tak? Masih. Walaupun dah 20 tahun semenjak kegemilangan Anugerah 2005. Hari ini mereka adalah antara artis yang masih lagi aktif dan juga merupakan jambatan di antara yang lama dan baru. Betul sekali. Sebenarnya aku jealous sebab engkau cakap diorang habis aku tak elok. Elok tak kalau tak elok. Elok tak? Elok. Okey, sebenarnya kita tampilkan mereka di atas pentas Singapore Live 4.0. Apa yang saya tahu, kita akan saksikan satu persembahan daripada Singa Maxima X Locals Only, betul? Betul sangat-sangat. Dan mari kita saksikan dengan persembahan lagu ni. Dia macam gini. Ini Apa tu? Kelip mata. Bukan. Renungan Manja dan Bintang Rock and Roll. Inilah The Pinholes! Aku sudah lama menunggu peluang ini. Aku kan cuba membuat semua orang berdiri. Pejamkanlah matamu, akan ku persembahkannya kepadamu. Aku berjanji kau takkan kecewa lagi. Korang bertepuk. Kerana malam ini pun bukan masa untuk kita menyepi. Betul ke? Betul. Pejamkanlah matamu, akan ku persembahkannya kepadamu. Hingga kau kan beribu bila kau dengar rentak rock and roll. Bila kau dengar rentak rock and roll. Bila kau dengar rentak rock and roll. Goyang badan jangan malu, kerana aku nak minta rock and roll more. Dede.
Fauzi Laili ni dia seorang yang tidak senang berputus asa dan selain daripada menjadi seorang penghibur, dia juga seorang penyokong tegar Manchester United. Di lubuk hatiku adalah kamu sebagai ratu. Pernah satu ketika tu saya ingat lagi ini satu perkara yang saya takkan lupa. Saya baru saja memenangi personality lelaki paling popular dan setelah itu saya diberikan job seterusnya tapi diorang nak potong gaji saya $50. Pada saya it's all about proving yourself. And kalau orang tak akan bagi value tu pada saya harus bertekadkan diri untuk beri value tu pada diri saya sendiri. Jadi itu saya terapkan dalam kerjaya saya selama ni. Ada banyak sekali instances atau ketika di mana saya hampir nak give up. Pasal sebagai seorang freelancer ni, freelance entertainer, there are months, ada bulan-bulan yang tak ada kerja tau. Apabila setiap kali saya rasa macam hilang semangat tu, saya cari benda yang baru. Untuk diri saya sendiri, saya patah balik ke muzik. Pasal muzik dan juga nyanyian merupakan cinta pertama saya. Jadi saya selalu patah balik ke arah situ. Dan daripada situ juga selalunya akan macam berkembang ke benda lain dan orang akan lihat balik macam oh Fauzi masih berbuat ni, Fauzi masih lagi relevan, Fauzi masih lagi boleh contribute something to the industry. Jadi it has been like that for 20 years now. Jangan lepaskan tanganku. Bila saya menulis lagu Menuju Bahagia ni, memang saya inginkan semua yang mendengar merasa apa yang saya rasa. Kalau mereka tak dapat merasa apa yang saya rasa, saya harap baik-baik lirik di dalam lagu tu dapat dekat dengan hati sesiapa saja yang mendengar. Jadi semua orang ada pengalaman masing-masing dalam kehidupan, dalam percintaan, dalam macam-macam lah. So itu harapan saya rasa bukan saya seorang, setiap penulis lagu dan setiap penyanyi perlukan itu ataupun inginkan itu. Kalau bila dapat, walaupun 10 orang dengar, satu yang dapat rasa, itu pun dah kira cukup, alhamdulillah. Menuju bahagia. It's important untuk kita ada generasi pelapis. Dan generasi pelapis ni perlu ada diorang punya identity sendiri, perlu ada diorang punya sound sendiri, perlu diorang ada apa yang mereka lakukan tu have to be themselves. Baru kita boleh berkembang. Kalau macam I will never want them to follow exactly what I did. Bila macam contoh bila saya perform Syurga, it's very nice to see that macam dia ada dia punya signature dia sendiri. I get inspired looking at these young people and I learn lah also when I look at this younger generation. I want to be remembered as someone who is always encouraging and who is always trying to make our industry better. In order for the industry to grow, kita kena collaborate. Kalau kita tak redahkan ego kita untuk bekerja dengan orang-orang baru, kita takkan belajar benda baru tentang diri kita sendiri juga. Jadi, I think I want to be remembered as that. I want to be remembered as someone who is always hardworking, who's always not giving up. Whenever he's given the chance, he will always give his best and people see it and people recognize it. Jadi orang pun ingat pasal kita cara baik. Kita jumpa lagi dalam Singapura Live 4.0 X Singa Maxima X Locals Only dari DBS Foundation Esplanade Outdoor Theatre bersempena dengan Esplanade Come Together. Gabungan yang belum pernah dilaksanakan dan aku rasa bertuah lah dapat jadi sebahagian daripada usaha ni tau Hitam. Of course lah Fika, aku Kan? pun bertuah tau sebenarnya. Manalah tahu Fika kan, 20 tahun akan datang kau pun akan jadi relevan macam jejaka bertiga ni. Ya betul, aku pun rasa boleh lah Tapi kalau tak silap aku kan, dorang semua bermula pada tahun 2005 tau. Tapi sampai sekarang dorang masih on lagi. Of course, Fika. Mereka memang sentiasa on dan secara tak langsung mereka inilah jambatan antara bakat muda dan yang legenda. Dan anda semua tahu siapa? Tahu, nampak? Semua tahu. Tahu, mesti dorang tahu. Dah tak sabar Fika. Jadi, kita teruskan berhibur bersama dengan Syed Azmi, Hairul Anwar dan Fauzi Laili.
benar ku mengaku masaku selalu dicuri tugasan, hingga kan ada kalanya kau terpaksa menunggu diriku. Di situ jangan pula kau menyangka ku tak ambil kisah, kena kau perlu tahu meskipun jarak memisah, kau tetap hadir di hatiku selalu, selalu namamu di laut dalam sanubari yang merindu belayan kasih, dan ku berdebat tak sabar menanti saat ku kembali bersama di sisi. Hingga tiba waktu itu, tak usah kau pilu, dan ingatlah selalu dalam kesibukan hidup, wajahmu terbayang di mataku selalu. Tiada kabar tak berarti, ku pencilkan diri, cuma tak berkesempatan meluahkan perasaan cintamu ku agungkan sayangku situasi diri ini yang pula ku dekati, menjauhi sedari dulu, menanggung masa untuk bertanya, menunggu sampai bila, entah bila sia-sia saja ku tetap lama-lama nanti-nantikan jawabannya, gambaran sayang sama resepnya. You got me lost in delirium, you got me lost in my emotions. You got me lying in my bed. Was it something I said? You got me left to it. Yeah. Akhirnya bersemuka, aku yang gelita, tak berani mengakui, tenggelam dalam harapan sendiri. You got me lost in delirium, you got me lost in my emotions. You got me lying in my bed. Was it something I said? You got me left so red. Come on everybody. You got me lost in delirium, you got me lost in my emotions. You got me looking very stupid, no spiraling by. You got me left for red. You got me lost in delirium. Thank you. Say it with me, everybody. Put your hands together.
Sudah tak terhitung sekian kali kita putus cinta. Mungkin kamu tahu terbiar. Pandangan kita berbeza, kini ku mengerti. Pada kamu cinta kita tidak sebenarnya. Sekali pertama kita bertemu, aku buat apa saja mengulang kembali peristiwa kita. Ku yang bersalah, ku yang mengaku kalah. Ku takut jika cinta kita tak kemana. Bagaimana aku bukan sempurna. Ku yang bersalah, ku yang mengaku kalah. Ku takut jika cinta kita tak kemana. Bagaimana aku bukan sempurna. Aku bukan sempurna. Aku bukan sempurna. Aku bukan sempurna. Kita semua berbeza. Tiada yang sempurna. Siapa? Aku bukan sempurna. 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 Hey, come on. Yeah. Terima kasih. Berikan tepukan gemuruh untuk The Anugerah Boys. Woo. Boleh lagi sekali. Tadi aku nak try. 1, 2, 3. Okey guys, tapi sebelum tu apa kata berikan tepukan juga untuk pemuzik yang dipimpin oleh Caleb Kwa. Berikan tepukan untuk mereka. Setelah 2 dekad guys dalam industri, korang rasa korang dah done and dusted atau korang rasa macam yelah dah ada bakat-bakat baru, emergent baru, korang rasa macam tak apa, kasih diorang peluang. Azmi dulu macam mana? Aku rasa okey je. Kita pun dah lama dalam industri ni, dah selama 20 tahun guys. Tibanya masa untuk kita relax sikit lah. Dan kasihkan ruang untuk bakat-bakat baru. Saya rasa first of all saya nak ucapkan terima kasih kepada semua yang masih mengenali kami. Masih menyokong kami. Apa yang saya boleh kongsi ialah, okey, kalau untuk kekal relevan macam gini, kita nak kena sentiasa reinvent ourselves lah. Nak kena rajin dan yang penting kita kena ikut dengan peredaran masa. Sebenarnya saya rasa teruja sangat sebab hari ini 100% artis tempatan kan. Jadi saya amat berterima kasih dengan kesempatan ini di mana kita dapat berkolaborasi dengan lapisan generasi yang muda sampai ke Abang Jad yang dah legenda kan. Betul. Jadi saya juga teruja terima kasih walaupun kami menempa nama di Malaysia ke tidak, anda tetap berada di sini untuk menyokong untuk memberi sokongan pada artis-artis tempatan Singapura. Terima kasih banyak-banyak. Wow. Orang kata apa guys? Jangan takut guys. Selagi ada TV, ada radio, ada social media, ada korang semua yang masih nak dengar diorang tak? Terima kasih. Dan sebab itulah orang kata apa tau, penting untuk kita terus aktifkan playlist kita dalam Singapore Live 4.0, X Singa Maxima dan Locals Only macam hari. Sekali lagi guys, berikan tepukan untuk Fauzi, Syed Azmi dan Hairul, The Anugerah Boys. Okay. Dan kepada anda semua yang berada di sini dan juga di rumah, jangan ke mana-mana kerana kita ada macam-macam persembahan yang akan berlangsung di pentas ini. Jadi teruskan bersama kami dalam Singapore Live 4.0, playlist lokal anda. Malam ini kita akan raikan bukan sahaja suara yang smooth, tetapi muzik yang membuai dan juga lirik yang sampai. Inilah Sezairi. Sezairi apabila tak ada orang lagi melihat dikenali sebagai Sez atau Airi atau Riri. Tapi teman-teman rapat panggil saya Eri. Bunyi pertama yang saya dengar mungkin suara ibu saya sih.
Jadi rumah saya dari kecil memang diiringi dengan nada dia lah. Dah masuk 2 tahun dia meninggal. Tapi saya asyik dengar suara dia. Tapi bukan suara dia lagi berbual, tapi suara dia masih menyanyi. Setiap kali sebelum saya membuat persembahan, sebelum saya naik atas panggung tu, saya pasti muntah. Walaupun saya rasa seperti saya tak nervous, tapi badan saya yang beritahu saya yang saya ni nervous. Tapi sekarang saya mulai lebih jatuh cinta kepada ni atas panggung. Waktu pandemik tu tak ada kerja, duduk rumah, tak ada gaji. Mungkin takdir sudah menghabiskan kerjaya saya di sini, mungkin saya harus cari pekerjaan yang lain. Saya cuba menyanyi pun tak mampu nak nyanyi. Suara tu tak nak keluar. Mungkin perasaan depresi itu terlalu luar biasa gitu. Tanpa saya sedari lagu It's You itu sudah mula naik. Dan ada beberapa juga lagu-lagu lain yang mula naik. Jadi it's like silver lining juga. Ada di sebalik itu ada yang positif. So take my hand now, see me. Take my hand now, see me. It's like sesuatu yang sangat simple, tapi sesuatu yang sangat bermakna bagi saya dalam kehidupan saya. Kerana saya selama ni merasa seperti orang tak faham diri saya atau tak mengerti saya. Tapi akhirnya bila sudah tiba waktu pernikahan, I propose to my wife. Itu kali pertama yang saya rasa, bila saya benar-benar fikirkan, betul ke tak ada orang nak kau? Betul ke tak ada orang kisah pasal kau ni? Tapi tidak sih. Sebenarnya dia yang selama ini sebelum Idol, ada dia. Setelah Idol, ada dia. Tiap susah, tiap senang, pasti ada dia. Kemahuan, kemampuan, keinginan, kekurangan aku yang di dalam semua kau bisa lihat. Tak perlu kata, tak perlu suara, apa yang ku mau hanya. Hidup sebagai seorang seniman ni, hidup seorang pelajar actually. Bukan saja belajar tentang muzik, tapi belajar tentang manusia, belajar tentang sifat perikemanusiaan. Dan bila saya fikir tentang 10 tahun yang akan datang, saya masih melihat diri saya di dalam studio, masih bikin muzik. Kalau bukan untuk diri saya, memang pasti untuk orang lain. Menurut saya yang pertama paling penting ialah praktis. Tiap kali kita ngambil instrumen atau di depan mikrofon, kebiasaan itu harus instant gitu bagi saya. Jangan pedulikan apa yang dikatakan di social media. Itu satu yang sangat senang untuk kita membuat kita putus asa. Industri kita cuma boleh lebih kuat dan lebih bagus bila kita semua mendukungi satu sama lain. Kita harus bersama-sama menaiki industri. Support each other. Jangan gatekeep each other. Yang penting, bila orang dengar muzik saya, mereka dapat mengenali diri mereka dan dari situ mereka mengenali saya siapa juga. Ya, kita kembali lagi dalam Singapura Live 4.0. Playlist lokal anda. Macam mana guys? Sekarang ini enjoy ke tak enjoy? Mestilah enjoy. Korang suka tak artis-artis Singapura? Kau dengar tak Izam? Diorang suka tau artis-artis Singapura. Jadi aku pun ada chance lagi ni. Aku dah orang Singapura tinggal jadi artis je. Wow, ada chance Fika. Memang ada chance. Tapi nak jadi penyanyi untuk kekal relevan lama ni bukan senang Fika. Nak kena reti untuk tulis lagu sendiri. Kau reti tulis lagu? Lagu Tak apalah, aku boleh belajar dari artis yang seterusnya ini. Actually aku dah kontak-kontak dengan wifi je dia. Wifi je? Ya, kau tak tahu? Tak tahu. Wife/manager. Oh wow, girl cepat buat kerja ke? Yelah, mestilah cepat. Apa kata kita cepat-cepat bawa mereka ke pentas? Betul sangat-sangat dengan lagu popularnya It's You dan kata terimalah Sezairi. Apa khabar Esplanade Outdoor? Semua baik? Kata-katakan padaku, kata-katakan. Hari-harimu pun tenggelam, hilang. Setiap kau coba untuk buatku tertawa, mencinta berdua bersama. Karena cinta harus merasa
palsu. Percaya padaku, tak harus begitu. Jika memang ada yang mengganggu, pikirmu ceritakan saja semua tentangmu. Karena cinta harus merasa. Kata-katakan padaku, katakan bila kau simpan rahasia. Mungkin karena luka, coba jelaskan padaku, biar ku mengerti apa yang kau mau. Bahagia bersama selamanya, janji kita. Oh, kata-kata-katakan kepadaku, coba jelaskan, coba jelaskan. Apa kabar Esplanade Outdoor? Terima kasih sudah hadir untuk menyokong musik tanah air. Lagu berikut berjudul It's You. Here we are under the moonlight. I'm the one without a dry eye, 'cause you look amazing. I'm sorry for whatever I've got. Before today I knew I felt lost, but now you're my lady. So take my hand now, see me, 'cause you made me into this man. I promise I'll treasure you, girl. You're all that I needed, complete in my world. You're my love, my life, my beginning. And I'm just so stoked I got you. Girl, you are the piece I've been missing. Remember it now. All the times I've been alone, show me the way. Let me hear, let me hold right through that door straight to you. You're my love, my life, my beginning. It's you. Beri tepukan kepada band kita. I promise I'll treasure you, girl. You're all that I needed, leading my way. You're my love, my life, my beginning. And I'm just so stoked I got you. Girl, you are the piece I've been missing. Remember it now. All the times I've been alone, show me the way. Let me hear, let me hold right through that door straight to you. You're my love, my life, my beginning. It's you. I will never give up on you, girl. Treat you right every night. Name a move just for you. Wanna do this right. Oh, you're my love, my life, my beginning. Is you. Terima kasih semua. Terima kasih. Sekali lagi untuk Sezairi.
Okey, Zari, sebenarnya kan kita tahu you punya lagu semua memang top hits. Semua you buat semua memang orang kata fly. Tapi macam mana you kekalkan generasi ke generasi sampai hari ini, bro? Sebagai seorang milenial yang tidur pakai moisturizer dan minum 6 botol air setiap hari, saya nak encourage semua untuk remain hydrated. Jangan lupa minum air, jangan lupa pakai moisturizer dan jangan lupa menyayangi diri anda sendiri. Malam ni juga aku pergi supermarket. Okey, tapi kepada anak-anak muda di luar sana mungkin teringin sangat. Tadi saya baru dengar satu your fan 2 years they repeat the playlist over and over again. What really is the secret recipe, bro? Menurut saya lah kan, setiap karya itu harus yang paling penting kita jujur. Kita jujur dengan niat kita, kita jujur dengan lagu, kita jujur dengan niat lagu itu. Dan kita jujur dengan persembahan kita dan inti lagu itu supaya kita dapat, karya kita dapat memberi sesuatu yang positif dalam dunia yang kita sering lihat barang yang negatif. Be that positive change. Wow. Guys, sekali lagi untuk Sezari. Thank you so much. Semoga terus gemilangkan muzik tanah air kita. Sekarang ni kepada anda semua jangan ke mana-mana kerana bermacam-macam lagi persembahan bersama kita. Jadi teruskan bersama kami dalam Singapore Live 4.0 Playlist Lokal Anda. Kita jumpa lagi dalam Singapore Live 4.0 X Singa Maxima X Locals Only dari DBS Foundation Esplanade Outdoor Theatre. Betul sekali dan malam ni memang sangat-sangat meriah dan saya rasa terharu kerana kita dapat raikan muzik daripada yang dulu sampai yang merentasi generasi dan juga muzik generasi ini. Ya, betul. Evolusi dan kolaborasi muzik yang merentas usia, masa dan genre Dan sekarang ni kita akan teruskan hiburan dengan teman-teman kita sendiri. Mereka ni ada suara yang lunak, yang lantang, yang serak-serak Basha. Aku suka macam gitu Betul tu. Mari kita saksikan persembahan yang seterusnya dengan lagu Kaulah Segalanya, Sambutlah Kasih dan 1000 Tahun oleh Rahila dan Takif. Tak pernah ku menduga gelora jiwa sesal di dada. Aku jatuh dan aku merindu tanpa kepastian. Bagaimanakah nantinya aku dapat meyakinkan rasa cinta di hatiku hanyalah untukmu kekasihku. Mendung dalam sinar matamu, sebelah sini lampu, mana lampu? Kenangan cinta masa lalu, kepasrahan. Semuanya tak ku hiraukan panas mentari. Demi cinta ku rela mati. Takkan goyah walau melanda 1000 tahun. Lupakanlah duka yang silam. Ulur tanganmu sambut kasihku. Mari bersama kita melangkah. Thank you very much. Give it up to the band, everybody, come on. Rela ku menunggumu 1000 tahun lama lagi. Tapi benarkah
akan sejati. Ya, itulah dia persembahan daripada Powerhouse Rahila dan Takif. Make some noise! Hebat betul lah Hans. Bila aku tengok kan gabungan di antara Singapura Live X Singa Maxima X Locals Only ni, dan rasa macam kita ni satu keluarga besar tau. Betul bro, sebab tu tanggungjawab kita ni dalam Singapura Live untuk terus kukuhkan, berikan semangat untuk industri muzik tanah air kita bro. Wow, kau berbual dah macam Abang Long aku tengok sekarang Of course bro. Oi, lain level lah. Tapi betul lah, aku setuju bila kita tengok sahaja persembahan daripada Rahila dan juga Takif tadi kan. Dia daripada dua era yang berbeza, iaitu pertandingan reality SG Mania dan juga Anugerah. Tapi bila bergabung dekat atas pentas ni memang mantap bro. Mantap. Macam, kau cakap pasal mantap ni. Ya. Macam sister kita, Fika. Okey. Pempengaruh. Okey. TV boleh. Boleh. Nyanyi mungkin boleh. Mungkin. Semua connect into one gel, bro. Macam it connects everyone here, to make music into a better one. Wow. Kira tu tak ada dalam sini, aku saja cakap. Faham. Aku nampak kau punya head dah macam nak buat magic Hans dah macam nak buat magic Dahsyat lah Hans. Tapi sekarang ini betul bila kita cakap pasal connect dia kan, kita nak connect balik dengan orang yang tadi membuka tirai persembahan pada malam ini. Walaupun kita ni berbeza era, tapi lagu dia dari dulu sampai sekarang memang mantap. Memang mantap. Dengan lagu berjudul Dulu dan Sekarang, terimalah Jad Ali. Dulu engkau menyayangi diriku ini, apa saja yang ku buat kau senangi. Bagimu akulah cahaya hidup, menjadi penerang kegelapanmu. Engkau puja dan kau sanjungi diriku ini, tidak pernah kau menyinggung perasaanku. Hatiku kau belai bagai permata, kau rela bersama dalam derita. Namun kini engkau dah mula berubah, tiada lagi mesra terhadapku. Mujur aku sedar tak lemas tenggelam di lautan madu yang beracun. Apabila kini diriku engkau benci, apa juga yang ku buat salah belaka, tiada lagi madah dan pujuk rayu, hanyalah perpisahan yang kau pinta. Okey dah. Okey dah. Apabila kini diriku engkau benci, apa juga yang ku buat salah belaka, tiada lagi madah dan pujuk rayu, hanyalah perpisahan yang kau pinta. Terima kasih. Okey bang, sebenarnya kan bang, you rasa happy tak kat Singapura Live secara outdoor ni? Happy? Saya rasa sangat happy dan gembira buat live di sini dengan ramai semua peminat-peminat yang hadir pada malam ni.
Kurang kuat. Kuat sikit. Baru betul. Jangan bang, you macam ambil job I bang gitu bang. Jangan. Okey bang, tapi sebenarnya kita nak tanya abang, macam mana abang maintain suara abang rasa-rasa macam daripada dulu sampai sekarang sama je, maintain je bang. Apa rahsia dia bang? Rahsia dia senang je. Kita jaga makan, jaga tidur. Maklumlah, sekarang dah nak masuk 70. Jadi saya kena jaga segala-galanya. Untuk mendapatkan satu suara tu, kita perlu banyak tidur yang betul-betul tidur. Jangan tidur lenyap teruslah kan. Mana masih boleh bangun lagi. Wah, tadi saya nak pergi supermarket, sekarang saya dengar abang tidur bang. Semua kira hari ni saya lengkap bang, semua saya tahu bang. Okey, bang. Cakap pasal era sekarang dah ada macam orang kata apa tahu, era streaming, ramai yang fokus pada numbers, online performance, letak filter, reverb semua. Macam mana bang? You rasa okey tak kalau buat performance secara live? Tak salah, kita ada macam-macam application sekarang untuk recording, untuk suara. Tetapi bila kita nak menyanyi secara live, nonton yang ramai-ramai gini, kita perlukan energi kita sendiri, bukan daripada application. Yeah. So energy tu very important bagi seorang penyanyi. Kalau kita tak ada tu energy untuk membuat satu persembahan, maknanya kita fail. Guys, berikan tepukan untuk Abang Jad Ali, nasihat yang sungguh luar biasa. Memang semua orang saya rasa ingat sampai bila-bila. Okey, baiklah, kita akan berehat seketika. Kita akan nantikan persembahan terakhir daripada artis-artis Singapore Live, ex-singer Maxima, ex-locals only, semuanya dalam Singapore Live 4.0 playlist lokal anda. Ada satu family ni, dia tak tahu apa nak panggil anak cucu dia, panggil saya. Panggil Papa Rock tu. Terus melekat dengan sampah. Saya tak suka ke, saya suka ke, saya kena terima. Like my time, you nak jadi pemuzik sepenuh masa, you kena concentrate semua. You kena sacrifice, kena tinggalkan rumah, masa, duit, semua kena sacrifice. Sweet Charity first pergi dalam studio dekat Bukit Panjang. Dia rock bukan pakaian tau. Jadi time tu trend. Semua kena pakai. Kita nyanyi dekat dekat function, dinner, kena pakai ini kadang-kadang. Saya mula dalam album solo saya ke 1985, lagu Panah Beracun. Saya belajar more to songwriting dan I get musician to be part of the ensemble. Lagi tema kita banyak. Nak lagu kerohanian, saya ada 25 lagu kerohanian. Awak nak lagu puisi, kita ada 25 puisi. Awak nak lagu etnik, kita ada 25 je. Saya lagu 500. Itulah untungnya mungkin bila kita dah umur, orang mencari sesuatu benda, orang nak benda nak congkil, dia paksa cari kita walaupun bagus tak bagus. Stay relevant, bonus lah. Mana-mana anak muda, kau pergi ke universiti, kau pergi mana, budak rock ke tak rock ke, nyanyi, semua nyanyi. Maknanya dia ada soul power. Dia ada jiwa rakyat. Budak-budak yang baru ni stay relevant. Itu saya work hard, stay humble. Jangan terlalu memaksa diri, jangan terlalu meminta-minta. It's a long way to the top if you want to rock and roll. Terima kasih. Esplanade! Di mana bunyinya? Jikalau merindu pada purnama, tepuk kuat sikit. Kenalah tunggu pada waktunya. Tapi janganlah kau rindu padaku. Ketulah pintu hatiku sedang menunggu. Jikalau merayu pada sang bunga, jangan terus menghidu harum baunya. Malah tahu ada racun berbisa.
nanti kau pulang susah untuk mencarinya. Cinta memanglah indah. Jadi everyone, semua kau. Asalkan kau berjaga. Jangan asyik melihat awan yang tinggi. Duri di bawah, tidak kau peduli. Janganlah kau buah hati. Asalkan kau selalu sendiri. Jikalau menuai benih biar berbaja. Bila masa menuai, mesti kau gembira. Jikalau engkau mencari kekasih, carilah yang berhati mulia. Let's go! Cinta memanglah indah. Asalkan kau berjaga. Let's go! Let's clap your hands, everyone. Let's go! Cinta memanglah indah. Asalkan kau berjaga. Jikalau merindu pada purnama. Come on, everybody! Semua tangan di atas, ayo. Atas, tangan di atas semua. Paci, semua, let's go! Tapi jangan kau rindu padaku. Atas lagi, let's go, atas lagi. Ketuklah pintu hatiku sedang menunggu. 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 Pintu hatimu. Ketuklah pintu hatiku sedang menunggu. Sedang Kau sukalah tu. Of course. Saya kat tepi tadi dah berdansa-dansa. Aku pun nak kena gini-gini. Okey, tapi itulah dia yang antaranya kolaborasi yang belum pernah kita lihat daripada lagu daripada seorang legenda. Papa rock kita, Ramli Sarip. Gabungan ni kan hanya boleh dilaksanakan, boleh dinampakkan di Singapore Live 4.0 X Singa Maxima X Locals Only. Tunggang gemuruh sekali lagi untuk Ikon Jar Ali bersama dengan Dian Nugra Boys, Syed Azmi, Fauzi Laili dan juga Hairul Anwar guys. Come on, lagi kuat. Okey, dan dengan itu, persembahan seterusnya kalau tadi gabungan kolaborasi secara solo, ini gabungan dua kumpulan. Ya, betul Fadli. Inilah persembahan daripada Singa Maxima X Locals Only. Terimalah Bushman. Angkatlah tangan kananmu dan laungkan ke udara. Genggamkan 5 jari.
manusia di atas bulan. Mungkin kita spesies yang terpintar. Tiada tandingnya. Saling genggam, hati menyatu. Dalam gelap kita nyala pelita baru. Jejak-jejak kita ukir sejarah. Satu cinta untuk selamanya. Takkan pernah. Angkatlah semua tangan kananmu dan laungkan ke udara. Genggamkan 5 jarimu dan lafazkan satu cinta. Semua angkatlah tangan kananmu dan laungkan ke udara. Genggamkan 5 jarimu dan lafazkan satu cinta. Semua ikut saya. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Your turn, ready, go. Boleh, one more time, ready? Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Okey, korang tapau. La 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 la. Yeay. Wow, guys, Singapura Live malam ini memang luar biasa. Hans Fika, energi dia daripada awal sampai sekarang memang mantap sangat-sangat. Memang mantap sangat-sangat dan kita telah merentas era dengan muzik Singapura. Dari suara abang legend dan ikon kepada suara emergent yang baru dan bermacam-macam sekali. Semuanya kita share untuk semangat yang sama iaitu celebrate muzik kita. Betul tak? Oh, puas hati. Aku dah kata vibes malam ni memang giving lah kan. Dan kita akan akhiri musim keempat dengan sweet memories guys. Oh, mungkin berakhir episod pada malam ini. Tapi semangat kita tetap kekal. Tetap awesome. Oh. Nampak? Lepas ni kau boleh buat teater kat ada teater kat sana. Okey, tapi apa pun kita nak ucapkan terima kasih kepada semua yang telah bersama kami malam ini sempena Esplanade Come Together melalui acara Singer Maxima X Local Only dengan kolaborasi istimewa Singapore Live 4.0 demi menyokong penyanyi-penyanyi Singapura. Terima kasih kepada anda semua. Betul. Terima kasih. Anda semualah nadi industri muzik Singapura, pendengar radio, penonton TV dan peminat lagu-lagu Singapura. Anda semua memang terbaik. Tepukan sekali lagi untuk diri anda. Come on. Wah, okeylah guys. Apa kata kita have one last performance, boleh tak? Macam mana korang nak last performance tak? Guys, okey. Ini yang tak best. Kata support local guys. Korang nak last performance ke tidak? Baru betul. Aku rasa ni performance producer kita semua masuk Boleh? Boleh. Why not? Kita senang kata let's end it with a bang, orang cakap. Oh, yes. Okay, so dengan lagu medley Oh Teruna dan La Over. Sampai kita jumpa lagi di lain kesempatan dan terus hidupkan playlist anda dengan Singapura Live 4.0 Playlist Lokal Anda. Mari berjoget. Teringat impian darah, oh
teruna kedelara. Teruna kaulah idamanku, senyumanmu membawaku ke alam rindu. Jiwa resah memuja dia, aku kan bersamanya. Menikmati cinta suci murni, menempuhi alam hidup yang berarti. Marilah sayang, Hatiku yang rawat, yang ku puja, aku seorang. Kaulah yang ku puja, teruna harapan. Ayo semua. Teruna kaulah pilihan di antara berjuta kumbang. Jangan kau membisu sahaja, berilah ku jawabanmu, oh teruna. Ayo kita marilah sayang, bukanlah hatiku yang rawat. Allah bermula daku seorang, yang ku puja teruna harapan. Lagi sekali. Teruna kaulah pilihan di antara berjuta kumbang. Jangan kau membisu sahaja, berilah ku jawabanmu, oh teruna. Oh teruna, oh teruna.